Kebanyakan pelajar terdiri daripada golongan sederhana. Di sinilah OGA banyak membantu dalam struktur pembangunan sekolah, menjaga kebajikan pelajar dari segi kewangan dan sekaligus meneruskan tradisi Georgians sehingga ke hari ini. Semangat ini kekal dipegang OGA. Bagi saya, pelajar mesra dengan kami macam anak. Sebab anak saya pun diorang belajar di sini sejak kecil dan saya rasa seolah-olah saya berada bersama ahli keluarga. Kami sentiasa berterima kasihlah sebab kumpulan yang menyokong kami bukan saja dari segi sokongan kewangan, dari segi moral. Buah dikenal daripada pohonnya. Begitu juga daripada tingkah laku warga Georgian, kita dapat mengetahui dan mengenali watak mereka. Mereka bersatu hati dan sebulat suara dalam melakukan sesuatu. Hubungan sesama mereka juga sangat erat dan tidak pernah putus. Encik Beh Cheng Chua adalah bekas pengerusi Old Georgians Association yang paling lama memegang jawatan itu. Beliau banyak menumbang tenaga, masa, idea dan keuangan bagi membalas jasa sekolah yang suatu masa dahulu pernah menjadi tempatnya menimba ilmu. Beliau berharap agar penduduk Taiping, pihak kerajaan, guru, pelajar dan OGA tidak terlepas pandang tentang kebajikan sekolah. Oh, I was the OGA president for 36 years. As far as I know, I gave help to St. George, not only me, and he got my all the murid-murid tua to help me also. There's nothing, whatever I've done, but the rest is up to the new committee, the new old boys. I think they will also carry on the good work done by the previous committee. And we hope our school will be successful in everything in the future. Hilang adat, tegal mufakat. Begitulah diibaratkan bagi ahli OGA yang banyak membantu dari segi kewangan, idea serta menjalankan pengubahsuaian bangunan dan penambahbaikan kemudahan sekolah. Banyak perkara yang dilakukan bekas pelajar-pelajar St. George, terutamanya yang menjadi kebanggaan warganya, OGA Long Way Home, satu program berbasikal mengumpul dana. Projek amal yang bertujuan mengutip derma untuk tabung pembangunan dan kemajuan Sekolah Menengah Kebangsaan St. George, MEA Medic Kidney Foundation dan Persatuan Kebangsaan Kanser Malaysia ini melibatkan seorang bekas pelajar, Law Zuhan, berusia 24 tahun. Beliau berbasikal secara solo merentasi 20 buah negara sepanjang 30,000 km bermula dari 28 Mei 2007 hingga 15 Mac 2008. Tujuan Sekolah Menengah Kebangsaan St. George, MEA Long Way Home Charity Ride diadakan sempena menyambut 50 tahun kemerdekaan. Ekspedisi berbasikal mengelilingi dunia sambil mengutip derma ini bertujuan untuk menarik minat remaja dan membantu masyarakat yang memerlukan bantuan. Persatuan ini ditumbuh tujuan kumpulan bekas pelajar-pelajar St. George, meeting place, you know, satu tempat meeting, bincang about the alma mater, the sekolah St. George, dan also satu tempat bila itu bekas pelajar-pelajar yang bekerja luar Taiping boleh balik sini dan boleh kumpulan sini lah. This is my hope, you know, as a president of Old Georgian, that we produce good students and become good citizens of Malaysia, and the Old Georgian Association akan bantu sekolah to actually carry out its purpose of producing good citizens. 47. Pesan ini officially mendata dengan Registrar Societies pada tahun 1972. Sekarang OGA ada 325 ahli live members.
Bagi mereka, biarlah warga St. George sekarang mendapat keselesaan dan kemudahan yang secukupnya semasa menimba ilmu di sini, walaupun suatu ketika dahulu mereka tidak berpeluang menikmati kemudahan canggih seperti sekarang. At the moment, I'm the chairman board of governors. This board of governors bukan dilantikkan election ke tidak. Ini untuk appointment dari Kuala Lumpur, head of the missionary school, to maintain the school building. Kita pun mesti mau cari fundraising untuk sekolah. And also to see that the school and the management are all in good order. You boleh nampak itu basketball court. Ada kita korek keluar, ada buat repair. So plus everything is about $34,000. Jadi $34,000 kita pun tak ada duit juga. Jadi untuk ini mana-mana yang main sekolah, ada return, ada buat function, ada makan, kita risau apa itu money lah. Jadi besok itu class of 78 ada balik lah. Jadi dia dah ada respond. Kalau mau kata unforgettable moments, saya ingat banyak lah. Kalau hari ini you tanya sama saya, bolehlah kata kalau saya boleh back towards the dulu, sama dengan bukan towards the future, backwards balik. If I can, I would like to go back to the school. I was active in the scouts. When it comes to school holidays, weekend, we had camping. Kalau dulu junior scout, kita camp dalam sekolah. So we had a very good time. And then I was also in the committee for the film show. Dulu kita ada cinema club. I was very active there. And then I was also the monitor of the school in the school. I was a monitor for the class Form 1, Form 2, up to Form 3. Kebanyakan warga sekolah ini sama ada bekas pelajar atau pelajar sekarang bersependapat bahawa kedudukan sekolah membuatkan mereka seragam dari segi disiplin, cara pergaulan dan sistem pembelajaran yang berasal dari La Salle Brothers. Bagi saya, tujuan bapa, ibu bapa saya hantar saya kepada sekolah Inggeris waktu itu mungkin bahasa Inggeris banyak pentinglah. Dan di Taiping, dari segi nama memang St. George's ini terkenal lah, dengan dia punya sistem. Bagi saya apa yang unik ialah dia ada ujian lah, IBBC, dipanggil IBBC waktu tu, Intelligence Very Basic Coverage, di mana ada ujian tiap-tiap minggu. That means you sentiasa on your toe untuk setiap pelajaran. Dan selepas itu dia macam pelajaran yang seluruh tahun, the whole year kita boleh ingat. Dan ada insentif dari segi kalau kita dapat A, Brother Leo akan bagi gula. Dan kalau dapat B, kita, dapat A juga, kita akan dapat satu sertifikat, satu sijil, gold sertifikat, dan dipanggil naik ke pentas. Itu waktu tu lah kita rasa bangga tu, dapat gold sertifikat. Dan untuk dapat gold sertifikat pun kita kena lulus bahasa Malaysia kurang-kurang A juga, 85 markah ke atas. Waktu tu bahasa Malaysia is compulsory, kena lulus. Bangunan ini bangunan sejarah, jadi kalau boleh kita minta lah kerajaan bagi sumbangan untuk kekalkan dia punya keunikan dia dengan structure dia. Mungkin tempat-tempat yang mana rosak yang boleh diperbaiki, kita kena perbaiki, kena, tapi tidak boleh ubah suai untuk tukar dia punya bentuk ke apa. Harapan saya mungkin sistem tu, saya harap sejak sejarah sampai sekarang tidak akan berubah lah. Dan sekolah ni akan mengeluarkan murid-murid yang pandai-pandai lah. Jadi bila dia keluar nanti, dia boleh bergurau, dia boleh berkhidmat untuk masyarakat.